Assalamualaikum dan salam sejahtera bertemu kembali dalam MG Flash 3 Oktober bersama saya Nur Aini Johari. Berita utama. Istana Negara menafikan Perdana Menteri Dato Sri Ismail Yaakob akan menghadap Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah hari ini. Perkara itu disahkan Datuk Penolong Bijaya Diraja Istana Negara Dato Sri Ahmad Fadil Samsudin yang mengatakan berita itu adalah palsu. Menerusi portal berita FMT, Datuk Sri Ahmad Fadil berkata pihaknya tidak menerima sebarang makluman berhubung sesi sembah menghadap bagi memohon pembubaran parlimen. Tambahnya tuanku juga masih berada di Singapura. Sementara itu, jurucakap di Jabatan Perdana Menteri yang dihubungi turut menafikan Datuk Sri Ismail Sabri akan ke Istana Negara. Terdahulu, blogger Datuk Zahari Muhammad Yassin mendakwa Perdana Menteri akan menghadap Al-Sultan Abdullah hari ini bagi menghantar surat meminta pembubaran parlimen diadakan segera. you <laughs> Tambah laporan itu, Datuk Seri Ismail Sabri yang juga naik Presiden AMNO akan diiringi Setiausaha Agung AMNO Datuk Seri Ahmad Maslan bagi mewakili Presiden AMNO Datuk Seri Ahmad Zai Hamidi. Semalam Datuk Seri Ismail Sabri berkata, beliau meminta semua pihak untuk menunggu pengumuman rasmi mengenai pembubaran parlimen bagi membolehkan pilihan raya umum ke-15 PRU 15 diadakan dalam tempoh terdekat. Jangkaan PRU akan diadakan tahun ini kembali dibangkitkan susulan keputusan Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO pada Jumaat lalu yang meminta supaya PRU diadakan segera. PAS akan membuat keputusan mutamat berhubung kerjasama dengan UMNO sebelum hujung minggu ini. Setusa agungnya, Dato' Sri Takyuddin Hassan berkata parti itu menyambut baik kenyataan Presiden UMNO, Dato' Sri Ahmad Zai Hamidi berhubung Pemulihan muafakat Nasional MN baru-baru ini. Datuk Seri Takyudin dalam satu kenyataan berkata PAS akan mengkaji secara mendalam keterbukaan AMNO dan mudarat yang bakal dihadapi sebelum membuat sebarang keputusan. Bagaimanapun PAS telah mengharapkan satu jalinan penyatuan ummah yang sejati dapat direalisasikan antara parti utama Melayu Islam itu. Penyatuan itu ujar beliau perlu mengambil roh dan semangat persaudaraan Islam seperti yang ditunjukkan dalam sirah antara kaum Aus dan Hazraj serta Muhajirin dan Ansar yang akhirnya membawa kepada kekuatan dan kegimilangan pemerintah berteraskan Islam. Terdahulu, Datuk Seri Ahmad Zai Hamidi menyatakan bahawa UMNO tidak pernah memadamkan agenda penyatuan ummah dengan PAS yang menjadi asas kestabilan politik negara. Katanya lagi, semangat kerjasama politik atau tahun siasi antara UMNO dan PAS sebelum ini berpaksikan kepada keinsafan mengenai perlunya dua parti Induk Bumi Putera Melayu Islam diperkasakan bagi memungkinkan telaksananya penyatuan ummah. Keputusan AMNO memecat dan menggantung keanggotaan beberapa ahlinya dibuat secara kolektif dan musyawarah demi kepentingan parti. Presiden AMNO Dato Sri Ahmad Zahamidi berkata, ia tidak melibatkan kepentingan mana-mana individu dan tindakan itu diputuskan secara bersama demi kemaslahatan parti. Menerusi hantaran di Facebooknya, Datuk Seri Ahmad Zahid berkata menjelang pelan raya umum ke-15 PRU-15, kemuafakatan kebersamaan serta perpaduan AMNO perlu diperkasakan. Katanya sebarang anasir an termasuklah anasir an dalaman yang berusaha memburukkan institusi kepimpinan parti, memecah belahkan atau mengganggu gugat, parti perlu ditanggani sebaik mungkin dengan respon sewajarnya ahli Parlimen Bagan Datuk itu menambah jika institusi parti dilemahkan dengan anasir dalaman yang bertunjangkan daya dan tomahan tentunya ia akan merosakkan keharmonian Tegas beliau UMNO adalah sebuah perjuangan agama, bangsa serta tanah air dan sekiranya berlaku kesilapan, ia tidak boleh diulang. Menerusi mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO pada Jumaat lalu, parti itu memutuskan untuk memecat aktivis parti Dato' Zahari Muhammad Yassin daripada menjadi ahli UMNO berkuat kuasa serta merta. Dato' Zahari yang juga penulis blog sebelum ini lantang mengkritik beberapa pemimpin parti termasuk Presiden UMNO melalui media sosialnya. Berita seterusnya, bilangan kes rasuah membabitkan pelaku wanita semakin meningkat dan membimbangkan sejak kebelakangan ini. Ketua Pesuruh Jaya Suranjaya Pecah Rasuah Malaysia SPRM, Tan Sri Azam Baki berkata, berdasarkan statistik seramai 824 wanita ditahan dan daripada jumlah itu 356 dituduh di mahkamah dalam tempoh 2017 hingga Ogos lalu jelas beliau secara terperinci seramai 308 wanita ditahan bagi kes tuntutan palsu 249 orang menerima rasuah 90 memberi rasuah dan 82 salah guna kuasa manakala selebihnya membabikan kesalahan lain berkaitan rasuah Semakam mendapati kebanyakannya dituduh adalah mereka yang mempunyai kuasa peranan dan jawatan dalam sesuatu entiti ujar beliau suatu bertugas dalam badan pencegahan rasuah BPR selama setahun amat sukar untuk menangkap seorang wanita yang terlibat dalam kegiatan rasuah. Sementara itu, ditanya mengenai undang-undang berkaitan pembiayaan dana politik pula, Tan Sri Azam berkata perkara itu perlu disegerakan ia bagi memastikan ahli dan parti politik mengisytiharkan dana yang mereka terima sama ada dari dalam atau luar negara serta punca dana berkenan diperoleh. Beliau berkata tarifan mengenai pembiayaan politik yang sah atau tidak bergantung kepada tarifan yang dipersetujui dalam rang undang-undang dan ia berbeza antara satu negara dan negara lain. Bagaimanapun Malaysia belum mempunyai undang-undang dan peraturan pembiayaan politik, justru bukan satu jenayah bagi ahli politik dan parti politik untuk menerima pembiayaan politik dan derma persendirian ia bermakna mana-mana ahli politik atau parti politik boleh menerima sumbangan politik daripada perbadanan atau individu dengan syarat wang itu bukan daripada sumber haram Namun katanya isu itu boleh menjadi jenayah jika dapat dibuktikan bahawa ahli politik yang menerima dana terbabit berada dalam kedudukan untuk membalas budi kepada pemberi derma berdasarkan jawatan ahli politik berkenaan. Tan Sri Azam berkata pihaknya banyak menerima aduan daripada masyarakat yang meminta SPRM menyiasat entiti-entiti politik yang dikatakan menerima dana berbentuk rasuah. Orang ramai diminta tidak terlalu bimbang dengan amaran cuaca buruk yang dikeluarkan dalam laman sesawang rasmi Kedutaan Amerika Syarikat di Malaysia kepada rakyat mereka di negara ini. Ketua Pengarah Jabatan Meteorologi Malaysia, Malaysia Muhammad Helmi Abdullah berkata, orang ramai dinasihatkan supaya melakukan persiapan sewajarnya bagi menghadapi monsun timur laut yang berlaku setiap tahun. Monsun timur laut dijangka bermula pada pertengahan November ini dan berakhir pada Mac tahun depan katanya Malaysia melakukan pemantauan cuaca secara berterusan 24 jam sehari sepanjang tahun dan amaran cuaca dikeluarkan sekiranya dijangka berlaku ribut petir, hujan lebat berterusan, angin kencang dan laut bergelora serta siklon tropika beliau menasihatkan orang awam mengikut arahan agensi-agensi pengurusan bencana negara semasa kejadian banjir. Rakyat juga dinasihatkan supaya lebih peka dengan sebarang perubahan cuaca. 27 November lalu, Kedutaan Amerika Syarikat di Malaysia mengeluarkan amaran cuaca di laman sesawangnya. Menurut kedutaan itu, musim siklon tropika di Lautan Pasifik Selatan bermula 1 November 2022 dan berakhir pada 30 April 2023. Katanya di Malaysia, taufan tropika sering disertai dengan ribut hujan berterusan dan banjir di beberapa bahagian negara termasuk Kuala Lumpur. Sekian dahulu MG Flash buat masa ini terus bersama kami untuk perkembangan terkini dari semasa ke semasa hanya di platform media sosial Malaysia Gazette di Facebook, Twitter, Instagram dan juga YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Assalamualaikum dan salam hormat.